وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نور أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نور أنت إكسير وغالي أنت مصباح السرور صلى الله على
sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam anta syamsun anta badrun Okay, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar yang bersama dengan saya tengah hari ni? Alhamdulillah, jumpa lagi kan? Jumpa lagi Puan Trianti. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masih lagi bersama dengan saya, Puan Trianti. Setia ya bersama dengan saya. Terima kasih banyak. Okay, kita ada Puan Khadijah. Puan Khadijah Muhammad Salas. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ni pun sama. Dia bersama dengan saya. Kita ada Puan Zainab Abu Bakar. Ha, ada lagi Puan Zainab Abu Bakar. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, baik. Alhamdulillah, mungkin dah lama ya menunggu sebab tadi kita ada isu masalah teknikal. Kita ada masalah teknikal jadi terpaksa start lambat sikit lah. Terima kasih sebab menunggu dan insyaAllah yang bersama dengan saya hari ni boleh share dulu. Kita ajak sama-sama mengaji. Kita mengaji berjemaah orang kata kan. Kita mengaji online tapi berjemaah. Bukan satu rumah aja, maknanya bukan yang tinggal satu rumah je yang boleh berjemaah ni sebenarnya. Kan? Yang tinggal, kita tinggal jauh-jauh pun boleh berjemaah. Kita share, kita mengaji sama-sama kan? Kita kongsi manfaat bersama insyaAllah. Hujung-hujung Syawal ni tak rugi kita kongsi manfaat sama-sama insyaAllah. Okay, lama makcik tunggu ya. Tadi ada masalah internet, tiba-tiba putus pula tadi, ya Allah. Panik saya yang panik ya. Okay, baik. Jadi, risau terlambat ni, jom kita mula terus dengan kita istighfar dulu dan terus kita mula dengan Al-Fatihah, boleh? Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Al-Fatihah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أوكي باي. Boleh bantu saya untuk tulis di ruangan komen sama ada suara saya jelas ke ataupun tidak. Saya lupa nak tanya awal-awal tadi. Suara saya jelas ke? Boleh dengar dengan jelas? Risaulah dah mengaji tiba-tiba rupanya suara tak okey. Kan? Boleh tulis di ruangan komen. Bantu saya boleh eh? Dan sambil-sambil tu boleh share dulu. Yang dah share, tulis saya dah share. Apa ni? Done share. Boleh? Okey, alhamdulillah suara jelas. Okey, share lagi supaya kita dapat mengaji sama-sama ramai-ramai insya-Allah. Okey, untuk hari ni
Kita mula dengan dari muka surat 49 sebab semalam saya stop dekat muka surat 48. Boleh eh? Okey, muka surat 48, muka surat terakhir dari surah Al-Baqarah. Insya-Allah hari ini kita habis Al-Baqarah dan kita masuk surah baru. Okey, baik, terima kasih Puan Rafizah dengan Puan Zainab share. Okey, jom kita mula boleh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة مقبوضة. Okey, jelas? Boleh? فَإِنْ أَمِنَ بَعْضُكُمْ بَعْضًا فَلْيُؤَدِّ الَّذِي اؤْتُمِنَ أَمَانَتَهُ وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ وَلَا تَكْتُمُوا الشَّهَادَةَ وَمَنْ يَكْتُمْهَا فَإِنَّهُ آثِمٌ قَلْبُهُ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ عَلِيمٌ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُم بِهِ اللَّهُ فَيَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ آمَنَ الرَّسُولُ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْهِ مِنْ رَبِّهِ وَالْمُؤْمِنُونَ كُلٌّ آمَنَ بِاللَّهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ وَرُسُلِهِ Sekali lagi. كُلٌّ آمَنَ بِاللَّهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ وَرُسُلِهِ لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Okay. Sambung surah baru. Surah
Ali Imran, buka muka surat 50. InsyaAllah kita akan sambung. Boleh eh? Boleh sambung? Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام إِنَّ اللَّهَ لَا يَخْفَى عَلَيْهِ شَيْءٌ فِي الْأَرْضِ وَلَا فِي السَّمَاءِ هُوَ الَّذِي يُصَوِّرُكُمْ فِي الْأَرْحَامِ كَيْفَ يَشَاءُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ هُوَ الَّذِي أَنزَلَ عَلَيْكَ الْكِتَابَ مِنْهُ آيَاتٌ مُحْكَمَاتٌ هُنَّ أُمُّ الْكِتَابِ منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات وأما الذين في قلوبهم زيغ يتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ إِلَّا اللَّهُ وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ يَقُولُونَ آمَنَّا بِهِ كُلٌّ مِنْ عِنْدِ رَبِّنَا وَمَا يَذَّكَّرُ إِلَّا أُولُو الْأَلْبَابِ رَبَّنَا لَا تُزِغْ قُلُوبَنَا بَعْدَ إِذْ هَدَيْتَنَا وَهَبْ لَنَا مِنْ لَدُنْكَ رَحْمَةً إِنَّكَ أَنْتَ الْوَهَّابُ ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. Okay, sambung ke surat sebelah ayat 10. Boleh lagi? Boleh teruskan ke ni? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Puan Sariza. Boleh masuk. Masuk-masuk. Kita share dulu. Kita ajak ramai-ramai mengaji. Inna
الذين كفروا لا تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد قد كان لكم آية في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رعي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب قل أأنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. Okay, sambung muka surat 52 ayat 16. Okay, boleh teruskan ke? الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار
As-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil-ashab. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilm qaiman bil qist. La ilaha illa huwal azizul hakim. Innad dina 'indallahil islam. Wa makhtalafal ladzina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilm baghyan bainahum. وَمَن يَكْفُرْ بِآيَاتِ اللَّهِ فَإِنَّ اللَّهَ سَرِيعُ الْحِسَابِ. فَإِنْ حَاجُّوكَ فَقُلْ أَسْلَمْتُ وَجْهِيَ لِلَّهِ وَمَنِ اتَّبَعَنِ. وَقُلْ لِلَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ وَالْأُمِّيِّينَ أَأَسْلَمْتُمْ. فَإِنْ أَسْلَمُوا فَقَدِ اهْتَدوا وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ. Wallahu basirun bil ibad. Innal ladhina yakfuruna bi ayatillahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi fabashshirhum bi'adhabin alim. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. Okay, next. Hari ini kita baca 5 muka surat, boleh? Muka surat sebelah, muka surat 53. InsyaAllah kita nak habis dah sikit lagi. أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ أُوتُوا نَصِيبًا مِنَ الْكِتَابِ يُدْعَوْنَ إِلَى sekali lagi. أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ أُوتُوا نَصِيبًا مِنَ الْكِتَابِ يُدْعَوْنَ إِلَى كِتَابِ اللَّهِ يُدْعَوْنَ إِلَى كِتَابِ اللَّهِ لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ يَتَوَلَّى فَرِيقٌ مِنْهُمْ وَهُمْ مُعْرِضُونَ. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات
وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير صدق الله العظيم. Okay, baik. Alhamdulillah. Selesai 5 muka surat hari ni. Boleh ke? Boleh ya 5 muka surat? Selama sikit dia. Okay, baik. Alhamdulillah selesai kita masuk surah Ali Imran dah hari ni. Setelah sekian lama kita bermula daripada bila eh? Sebelum raya kan? Sebelum raya, kita mula dengan surah Al-Baqarah. Hari ni belum habis Syawal, kita dah masuk Ali Imran. Alhamdulillah. Okay, baik. Saya nak tanyalah dekat sini ni ada tak yang bersama dengan saya ni pemenang-pemenang yang haus umumkan hari tu? Ada tak? Kalau ada, cuba tulis di ruangan komen tu, seronok tak dapat hadiah daripada haus? Mana tahu ramai lagi anak ni kan? Boleh tulis sama-sama. InsyaAllah. Saya yakin ada pemenangnya di sini. Ada, memang ada pemenangnya. Saya nak dia tulis apa hadiah yang dia dapat tu. InsyaAllah kita kongsi sama-sama. Lebih pun tak apa Zaza. Masa tak mengizinkan kita, orang lain pula nak mengaji, insyaAllah. Okay, insyaAllah untuk hari ni setakat ni saja bersama dengan saya. Puan Zainab Abu Bakar, puan dapat kan? Saya tahu nama puan ada. Puan Zainab Abu Bakar dapat hadiah apa tu? Cuba kongsikan sikit. Seronok tak apa yang haus bagi? Ke belum sampai hadiahnya? Kan? Kalau siapa yang belum sampai tu, tunggu. Tak adalah kita post hari ni, esok terus sampai. InsyaAllah dalam masa 2-3 hari sampailah tu. Okay, tahniah saya ucapkan pada Puan Zainab Abu Bakar. Nanti kalau macam haus ada buka lagi kontes lain, rebut peluang tu sama-sama. InsyaAllah tak rugi pun. Kan? Orang bagi hadiah, tak rugilah. Okay, baik. Jadi saya berhenti sampai di sini dulu. Yang mana belum solat zuhur, jom kita solat zuhur dulu. Okay, jom kita tutup pengajian kita pada petang ini dengan tasbih kifarah dan surah Al-As.
Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Okey, insyaallah kalau tak ada aral yang melintang, tak ada apa-apa masalah, esok kita jumpa lagi tengah hari esok bersama dengan saya lagi. Insyaallah kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye bye. Misbah usudu